Jangan lupa untuk like, subscribe dan komen di ruangan channel YouTube Cikgu Dayang Siti Okey, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Okey, hari ini saya akan tunjukkan bagaimana kita nak uh, wujudkan satu portal untuk penghantaran bahan-bahan PDPR uh, daripada rakan-rakan guru di sekolah. Okey. Jadi uh, untuk first kali kita kena ada borang uh, google form eh Okey, seperti contoh di sini, saya telah sediakan satu Google Form. Okey, first kali kena type tajuk untuk Google Form tersebut Okey, borang penghantaran bahan PDPA sekolah. Lepas itu, nama guru. Selalunya nama guru di sini saya menggunakan uh, drop down. Tetapi hari ini saya just tunjukkan dengan menggunakan uh, short answer. Selepas itu, uh, untuk kita letak ada subjek, seperti biasa juga, selalunya saya guna... Uh, Multiple choice Ataupun uh, Drop down Ataupun uh, Check box Ok Jadi selalunya saya gunakan uh, Drop down lah Untuk semua Form yang ada di sini Ok tajuk bahan Ok setiap baca kita kena guna Short answers Dan untuk tahun dan kelas pun Kita boleh guna short answers Dan juga drop down Ok untuk uh, ni bahan. Okey, saya tak tutup lagi ni. Okey, untuk bahan PDPA uh, biasa kita guna file upload. Okey, so secara automatik akan ada satu file uh, di mana kita akan upload dan uh, ada satu ruang ya, yeah, ada folder tersendiri di dalam kita punya Google Form. Okey, dan uh, di dalam Google Drive nanti akan ada satu Uh, folder juga untuk semua bahan-bahan yang diupload di dalam uh, Google Form ini. Okey, ini adalah uh, basic di mana kita perlu buat uh, Google Form dahulu. Okey, selepas itu, uh, setelah kita dapat uh, responses, okey, ini adalah responses yang telah dijawab, okey, sebagai contoh responses, okey, di mana responses ini kita jawab melalui borang ini. Ini adalah borang yang telah dipaparkan secara online. Jadi kita type nama guru, subjek, tajuk bahan, tahun ataupun kelas dan juga bahan PDPR. Selepas itu kita klik submit dan kita dapat uh, responsa seperti ini. Okey, sekarang kita akan uh, mula untuk uh, pergi ke data studio. Okey, uh, mula-mula untuk data studio ok bagi guru-guru yang tak pernah lagi uh, masuk ke data studio ok, paparan dia akan seperti ini ok paparan dia akan seperti ini jadi, ya, eh, ini adalah paparan data studio yang belum pernah lagi create data studio jadi, uh, firstly guru-guru kena pergi ke blank report. Okey, seperti biasa, kena pilih dulu. Okey, uh, country. Okey, kita cari Malaysia. Okey. Okey. Agree. Continue. Okey, selepas itu selalunya set up your email references ni sama ada cikgu-cikgu boleh letak no ataupun yes to all. Jadi saya selalu klik yes to all sebab saya nak tahu apa-apa bahan produk ataupun kita baru mengenai Google uh, data studio. Okey, just click continue. Okey. Sekarang Okey, setiap kali a uh, cikgu nak buat okey uh, begini. Okay, cikgu just klik lagi kembali. Dan akan keluar paparan seperti ini. Okay, ini adalah paparan. Okay, uh, data studio setelah cikgu accept dia punya term and condition, privacy setting and everything. Okay, selepas itu, saya akan tunjukkan di mana data kita tadi. Okay. Di mana data ini kita akan masukkan ke dalam data studio. Okey, saya akan klik kembali di sini. Saya gunakan paparan ini pula. Sebab tadi saya hanya nak tunjukkan bagi yang tak pernah lagi masuk ke data studio. Okey. Jadi di paparan data studio, dia akan minta kita add data to report. Jadi, kita boleh pilih apa saja data di sini tetapi kita selalu menggunakan Google Sheet. Okey, kita klik Google Sheet. Okey, sekarang tadi tajuk kita untuk Google Form dan Google Sheet adalah borang penghantaran bahan PDBA sekolah. Jadi disebabkan kita dah buat, dia ada dipaparkan di spreadsheet di sini. Jadi kita just klik form responses akan muncul di sini, klik dan juga Okey. Secara automatik. Okey. Uh, kita punya sheet untuk responses tadi muncul sebagai table di sini. Okey, di sini adalah a uh, ikon-ikon ataupun benda asas yang kita perlu tahu semasa kita berada di Google Data Studio. Okey, seperti bahagian ini ini adalah add page. Okey. Dan ini pula adalah add data. Sepertinya uh, sekiranya kita dah sedia, siap sedia uh, buka paparan data studio. Okey. Kita kena add data sebab data kadang-kadang kita perlu add dengan cara yang pertama tadi dan cara yang kedua kita boleh add data menggunakan uh, ikon add data. Yang ini add chart. Okay, kita boleh tengok ini adalah ad chart, dia ada tables, scorecard, time series, bar, pie, google maps, uh, geo chart, line, area, scatter, okay, pivot tables, bullet dan tree map. Okay, ini adalah yang selalu kita gunakan untuk kita paparkan uh, analisis terhadap data-data yang kita ada. Okay, seterusnya, yang ini pula. Ini adalah community visualization. Okey, selalunya aa, sekiranya ada third party developer yang kita boleh guna, kita boleh explore di sini. Okey. Jadi aa, untuk mudah saya tak tunjukkan ini dahulu. Okey, sekarang kita pergi ke add a control. Okey, add a control di sini ada beberapa ikon. Jadi ini adalah drop down list, pick size list, input Uh, box, advanced filters, sliders, checkbox, data range control and data control. Okey, jadi kita kena explore satu persatu baru kita boleh menggunakan uh, add a control ni. Okey, selalunya untuk saya, kalau saya buat uh, data studio, saya akan gunakan drop down list. Okey, dan selepas itu, ini untuk URL embed. Ya ini pula adalah image seperti biasa. Okey, ini text, ni line dan ini shape dan ini themes and layout. Okey, kita pergi kepada bahagian ini pula. Ini adalah chart table untuk yang ini. Jadi di sini ada data dan juga style. Okey, kalau kita klik luar daripada kotak ini, okey, kita akan jumpa theme dan layout. Theme dan layout adalah aa, di mana kita nak pilih latar belakang ini dan juga apa yang terdapat di dalam uh, data studio kita. Okey. Untuk kali ini saya akan guna yang simple sahaja. Okey. Kita masuk ke layout. Okey, kita pergi ke bahagian ini. Okey. Uh, rakan-rakan boleh tengok ini hanyalah layout yang pendek sahaja Disebabkan dia punya wide dan height uh, Height dia tak tinggi Jadi sini kita boleh ubah Kita boleh ubah height dia Kepada 1200 Dan dia akan jadi panjang Kalau tidak kita boleh Tak boleh Ubah kepada 2000 Dan dia akan lebih panjang Okey, selalu saya gunakan Paling uh, Tinggi adalah 2000 Okey, sekarang kita klik balik. Untuk bahagian ini, okey, untuk bahagian tables, okey, kita boleh lihat pada data. Okey. Di sini adalah available field yang kita nak masukkan di dalam table ini. Jadi bagaimana kita nak buat? Okey, senang sahaja. Kita drag masuk. Okay, di sini sudah ada nama guru tapi count record count kita tak nak. Jadi kita buang record count di bahagian matrix ini. Kita buang. Selepas itu kita masukkan nama guru, okey. Kita ikut uh, apa borang kita tadi. Okey. Kita masukkan di sini di bawah nama guru. Okey, subjek. Selepas itu uh, tahun di bawah subjek. Okey, kawan-kawan boleh tengok eh di sini akan berubah di dalam table. Okey, seterusnya uh, kita masuk ke bahagian ni tajuk kita masukkan di bawah. Okey. Uh, bahan PDPR. Kita masukkan di bawah. Okey. Sekarang kita dah dapat satu table yang kita akan gunakan untuk dipaparkan di bahagian portal uh, bahan PDPR sekolah. Okey, jadi kita aturkan table ini di tengah-tengah. So nanti kita akan buat a uh, filter di atas ni. Okey, dan juga kita letak uh, a sekolah. Okey, jadi uh, itu sahaja tutorial untuk hari ini dan untuk uh, table ini nanti saya akan buat satu lagi tutorial di mana rakan-rakan uh, guru okay, boleh uh, tukar latar belakang untuk table ini. Okey, itu sahaja daripada saya. Bye.